Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang kepada rakan-rakan media. Bersama saya ialah Dr. Dr. Maizan, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Bahagian Perubatan, Dr. Hisham Shah, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Bahagian Pendidikan dan Sokongan Teknikal, Dr. Nurhayati Rusli, Pengarah Bahagian Kawalan Penyakit. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 113 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 2,108 kes, iaitu 45% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 12 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 153 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 4,683 kes. Oleh itu, setelah kes kumulatif ditolak dengan kes discharge dan kematian, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 2,499 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Sehingga kini, seramai 66 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Daripada jumlah tersebut, 37 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 3 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 76 kes, iaitu bersamaan dengan 1.62% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-74, iaitu kes 4,531, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 54 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan penyakit buah pinggang. Beliau telah dirawat di Hospital Tuanku Jaafar Seremban, Negeri Sembilan pada 11 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 12 April 2020 jam 1.50 pagi. Kes kematian ke-75, iaitu kes 3,469, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 90 tahun dan mempunyai latar belakang kencing manis, darah tinggi dan penyakit jantung. Beliau telah dirawat di Hospital Taiping Perak pada 1 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 12 April 2020 jam 5.23 pagi. Kes kematian ke-76, iaitu kes 4,314, merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 47 tahun dan mempunyai latar belakang darah tinggi. Beliau telah dirawat di Hospital Umum Sarawak, Sarawak pada 8 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 12 April 2020 jam 7.36 pagi. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Adalah dimaklumkan bahawa Kementerian Kesihatan Malaysia telah mempergiatkan aktiviti pengesanan, penyaringan, ujian, isolasi serta rawatan terutamanya kepada kumpulan sasar yang berisiko tinggi. Ini dijalankan dengan kerjasama pelbagai agensi kerajaan dan bukan kerajaan. Misalnya, hasil kerjasama rapat dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan Majlis Syura Jemaah Tabligh Masjid Seri Petaling, Kementerian Kesihatan telah mengenal pasti senarai terkini madrasah dan tahfiz bagi membantu pengesanan kontak rapat kepada kes-kes indeks perhimpunan di Seri Petaling. Susulan daripada tindakan proaktif di lapangan oleh Jabatan Kesihatan Negeri dan Pejabat Kesihatan Daerah, beberapa subkluster jangkitan COVID-19 telah dikenal pasti di beberapa buah madrasah dan tahfiz. Berikut adalah maklumat terkini beberapa subkluster tersebut. Yang pertama, subkluster madrasah di Jerantut, Pahang. Jumlah orang yang disaring adalah seramai 401 orang
di mana 297 orang adalah pelajar dan baki 104 orang merupakan kaki tangan dan ahli keluarga kaki tangan. Jumlah kes positif adalah 62 kes. Mereka telah dimasukkan di Hospital Tengku Ampuan Afzan Kuantan dan jumlah kes sembuh ialah 20 kes. Yang kedua, subkluster madrasah di Penanti, Pulau Pinang. Jumlah orang yang disaring adalah seramai 291 orang, di mana 250 orang adalah pelajar dan baki 35 orang merupakan kaki tangan. Jumlah kes positif adalah 6, di mana 2 kes masih dirawat di Hospital Sultanah Bahiyah Al-Ustaz Kedah dan jumlah kes sembuh ataupun discharge adalah 4 orang. Yang ketiga ialah subkluster madrasah di Sungai Dui, Selangor. Jumlah orang yang disaring adalah seramai 282 orang, di mana 274 orang adalah pelajar dan baki 8 orang merupakan kaki tangan. Jumlah kes positif adalah 90 kes dan mereka telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh dan Pusat Booster Negara. Jumlah kes yang sembuh adalah 67 kes. Yang keempat ialah subkluster madrasah di Jasin, Melaka. Jumlah orang yang disaring adalah seramai 137 orang, di mana 122 orang adalah pelajar dan baki 15 orang merupakan kaki tangan. Jumlah kes positif adalah 37 kes dan mereka telah dimasukkan ke Hospital Melaka. Jumlah kes sembuh 1 orang. Kesemua kes positif telah diasingkan dan diberi rawatan. Kementerian Kesihatan Malaysia akan terus bekerjasama dengan pelbagai agensi bagi mengenal pasti dan menguji semua kontak rapat di kalangan kumpulan yang berisiko tinggi. Masyarakat diseru untuk mengelak daripada mempersalahkan atau mendiskriminasikan mana-mana pesakit ataupun kumpulan yang dikaitkan dengan kluster jangkitan COVID-19. Janganlah kita stigmakan mereka. Apa yang penting adalah kita membantu, mengesan dan merawat jangkitan COVID di kalangan mereka yang terlibat. Orang awam dipohon untuk memberikan kerjasama kepada agensi-agensi terlibat dalam memerangi kejadian COVID-19 di Malaysia. Seperti dimaklumkan, tempoh 2 minggu akan datang ini adalah amat penting, di mana kerjasama semua pihak adalah amat diperlukan bagi memastikan rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin menasihatkan orang ramai agar sentiasa mengamalkan tahap kebersihan yang tinggi pada setiap masa dengan kerap mencuci tangan dengan air dan sabun serta sentiasa amalkan jarak selamat iaitu sekurang-kurangnya 1 meter daripada orang lain. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa.